bukan. Bukan. Tadi dia pakai lori. Ini bukan, ini bukan. Ya, kau mana aku tahu. Dia jeling kepala. Kita masuk gurun eh. Kita nak makan burger Ramli katanya. Alhamdulillah. Lepas tu kita akan lepak kat sini lebih kurang 4 jam dan kita akan teruskan perjalanan. Sampai border, border tutup, padam muka. Ramai yang masuk-masuk border kan. Ha. Lepas tu kita terperangkap kat dalam tu. Sebab border tutup. Ha. Bapak sedih tu. Lepas tu kita duduk dekat dengan antara tengah tu lah. Macam tu? Haa, tengah-tengah betul. Tak, so memang betul. Haa. Haa. Patut kayu api je. Haa. Lapor ke pulau. Nak order grab pun tak mengantuk. Tak check. Eh, ni tempat banyak semua ni. Eh, belah kiri. Belah kiri lah, belah kiri lah. Belah kiri. Belah kanan. Belah kiri. Bear. Okay, kamu posing je atas motor. Aku nak rekod cinematic. Sampai teruk lah. Merau-raung tu. Nanti sini nak ni lah. Bersama tu. Sebab Ramli lah kata nak belanja kan. Dah lepas. Ya, tengok ada handphone holder. Beli man. Okay. Tak ada. Tu letak dalam tu. Apa? Dah. Tak ini. Mus paling poyo ni. Aku dekat Syam ni. Mus paling poyo ni aku tengok. Fuh, tengok dia toleh kepala pula kan, Mas. Apa? Kerja pula belanja Syak oh. Usuk muka kerah. Muka gangster tu. Okay, Syaman buat-buat busy pula. Tak tahu dia buat apa. Sekali-sekala dapat lesen. Okay, sekarang kita transform lah. Oh, tapi Afan paling jadi Power Ranger. Tengok dia jadi Power Ranger apa. Tengok, baju dia ni. Ini kalau kata, tak layak dah ni naik motor ni. Tapi tak pakai baju lah. Nampak? Baju ke tu? Haa. Tak payah pakai baju lah. Dia memang suka pakai macam tu. Loose-loose. Oh, Usuk dah transform dah. Syaman? Oh, Syaman pun baju hujan. Dia Petronas dia lah, tak habis-habis dia. Kat ini je ada. Dia team Petronas. Peugeot dia Counter Strike dia. Counter Strike. Tak habis-habis Counter Strike. Ha, Mus? Ha? Apa? Ni lah baju hujan. Macam ni je. Adidas. Ni pun Ultra Rider lah. Apa baju hujan? Pergi hatnya baju hujan beraya. Kan? Tak, Peje. Nampak. Macam mana biar apa, kita ramai? Kita ramai? Kita tak kuat. Kita tak kuat tapi kita ramai. Mampui. Siapa gabung tak kuat? Siapa gabung tak kuat? Tadi kau orang kau kuat. Kuat kita. Tak perlu ha. Okey. Yo. Jalan. Lu oi. Bila kalau korang spender ni. Bye bye. Bertukar. Sedap sikit. Tak ada angin. Kita sudah alu star ya. Penuh.
24 bang. Salah petika apa lagi? Betul. Bensin dia lesen botan. Dahlah macam mus betung lah baru ni. Betung apa betul. Alah, okey lah saya lekatkan checkpoint saya. Botan tu pun ada lagi dalam wishlist tu. Siapa nak pergi? Dia senang lah dia. Terlepas. Dia bos. Saya repeat. Dia bos besar, boleh lah cerita. Apa dah eh? Weh, kalau aku jadi dia, weh, aku pergi London lah. Apa benda botan? London lah. Itu shine bright gila, bukan slow down. Oh tidak. Shine bright like a diamond. Bukan slow down. Apa benda kamu baca? Saya kelakor lah abang, bagi dia tepan lah. Gila lama datang ni oh. Galtek lah, topak minyak. Lepas tu, suruh ya, datang situ. Lepas tu hujan semua. Lepas tu hujan, pandai-pandai. Panas. Ini sebab foto lah, kata foto panas ni. Weh, lama lah nampak. Pakai baju hujan, baru lah nampak macam poci kan. Lama, weh. Eh, bila kita masuk lah, Miok? Aku lupa lah. Pergi Thousand Border. Lepas tu mana ada lah kan? Mana ada? Bulan 2. Semua bulan 2. Aku bulan 1. Lepas tu kan puasa. Oh, betul. Lepas puasa raya pula. Gila bapa lah, lama tak pergi. Patutlah kata macam lama je. Mana kita kena pergi Thousand Border ni? Kena Thousand Border kena Bonelah macam-macam otok tu aku dengar rosak. Eh, apa ni apa? Apa ni ni? Apa otok tu siapa tu? Tak boleh lah, otok tu aku rosak ni. Amcet? Otok je, amcet. Peja apa otok tu? Peja otok tu? Kira-kira ni. Dia nak pandai pulau. Nak tu dah siap. Oh, tahu tu.
ada kat Singapore. Border dia pakai seluar abogo. Dia rider Petronas. Tak nampak ke dia rider Petronas? Tak tengok lah. Oh. Polis. Siapa nama? Atau motor. Motor dia nak buat hijau Petronas tapi salah beli kat lekut tu jadi hijau macam ni. Ha. Ha. Tapi tak nak nak tulis depan ni Malaysia betul Petronas. Ha, dah tersalah tulis. Gastrol lah, mana gastrol lah. Gastrol. Kita top up minyak, kita tunggu cipeng. Top up. Jangan tak top up. Kita berhenti hujan. Kita berhenti hujan juga motor-motor. Kita tukar baju hujan. Kita apa nak tukar baju dulu baru si minyak. Tak ada tempat duduk ke sini. Eh, tu siapa? Cipeng, bukan? Wan Kamil. Oh, Wan Kamil. Wan Kamil? Ha. Mana? Tu? Tu? Nah, Giorno, Giorno. Ah. Oh, motor baru dia. Oh, balik Malaysia dah. Dengan awak ni bukan yang apa hero remaja Patani ya? Oh, iya ke? Nak saya lah. Sama. Sama nak kerja lah. Ha? Nak saya lah. Kau beza. Sama. Ya, saya. Gejut Jepang RT. Dahsyat Jepang. Tengok mereka boleh mau shopping lagi tengok mereka. Ha ni? Oh. Ni orang orang kaya Changle. Eh dia. Ha? Ha? Bang. Abang nak hantar apa ni? Hantar surat naik Mercedes noh. Dahsyat tu hantar insurans tu siap je ben ah. Eh dah lah. Mai raya. Tu dia. Ha? Bagi saman. Bagi saman, bagi saman. Eh, Jibeng. Bukan yang bubur nama pi ya? Tak pi ya? Ha? Tak pi ya? Besok. Naik kereta ah. Ni mamu. Mamu tak ada. Mamu kontak Wan Kamil. Ha. Wan. Pegang mamu je. Jadi mamu kan Syam. Mamu kan Syam. Mamu kan Syam. Dia nak bagi pegang kau tu nak. Tu wala dia tutup apa sekarang tu? Wah, tutup lampu mesti. Tak mesti. Tutup. Tutup lampu. Ai, tutup tu je. Alami hati sekarang. UK dah, UK. Sekarang? Ha. Sini dah. Sini. Oh. Tu je pergi dari sana. Oh ya. Yeah. Ha tengok konsert. Aduh. Ya, bang. Wan, jumpa esok, Wan. Esok. Okay, lepas tu kita dah settle untuk ini. Kita akan buat custom form. Di sini kita hanya perlu mengeluarkan dua benda sahaja. Pasport dan juga geran. Itu sahaja, cukup dah. Tidak perlu mengeluarkan benda-benda dokumen lain. Sampai di sini nanti baru kita ambil dia punya custom form. Alhamdulillah, tidak ada ramai orang di sini. So kita rasa lega lah di sini. Syukur. Ha, nampak? Boleh masuk sini terus parking. Dekat saja. Ya, yeah. Masuk sini parking. Setel. Masuk. Okay lah. Setelah kita settle semua ni, nak settle lah ni. Ha, so kita masuklah Thailand. So bila kita dah masuk Thailand, kita akan pergi beli SIM card dan tukarlah duit. Ha, itu yang paling penting. Tukar duit dan SIM card. Kat sini lah selalu kita akan beli SIM card. Kedai bawah ni sikit. Ha, kedai import biasa kita beli ni. Ha, kita refresh lah balik. Macam mana kita buat selalu kan. Okay, hari ni rate dia cantik sikit lah. So, apa rate hari ni? 77 tu nampak tu 770 tu. Ha, so ada lebih. Ha, tukar banyaknya awak apa? Ha nak. So, berapa tukar? Ha? Aku tukar 400 sebab rate tinggi cantik babe. Aku simpan kalau ada lebih. Esok aku nak beli beras lagi. Mus, tukar lebih sikit. Malam ni kita party. Ha? Alhamdulillah, renok lekap. Hello, hello. Record, record.
kot. Hello, kot. Jangan kata belakang kot di belakang kiri. Aku cakap pasal Saman. Saman, hello. Weh, green rush. Hai. Green rush. Wow. Ada ke kedai breastfeeding? Ah, breastfeeding? Durian, durian. Ah, kedai apa pun? Kedai breastfeeding. Kenapa nak kenapa nak ada breastfeeding? Ah, nak minum susu apa ni? Ni, ah? Ni lho, mana ni? Kenapa? Beja dah ada sama kau? Beja dah sama? Kau tak ada? Tak ada? Tak ada, tak ada. Kabus. Haa. Asyik ke Thailand je kumpul ni. Jezel, beju ada belakang? Ada, ada, tengah kek dia. Haa, dia sedang mengaku dia Jezel. Jezel, nama baru, Jezel. Abang, yang pakai tiba ada biru yang ada buat reja baru tu, apa nama dia? Oh, tu Jezel. Jezel tu. Serius apa nama dia Jezel? Iya, nama dia Jezel. Haa. Lori, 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 lori. Berkenan, berkenan. Tak kena, kena, kita kena punya. Banyak, banyak, banyak. Wow, wow. Wow, wow, wow. Eh, lu. Ini ke katu. Kena katu lah orang cakap tadi. Aduh. Kita sudah sampai kampung. Setelah lama kita tak balik kampung. Balik kampung. So kita nak pergi mana? Patani ke? Kita nak pergi Phuket ke? Nak pergi Phuket. Phuket?
Boten dah Cina apa? Ni Thailand ni, Thailand akam. Macam tu kita pergi campong lah. Campong pun Thailand juga. Ha. Campong. Boten campong. Ha, campong. Campong. Apa tadi kita pergi Thailand? Apa dia ni lah? Puri Ram tengok motor GP. Eh, bukan masuk ni. Bukan masuk jalan ni ke? Bukan kiri ni ke? Jalan terus, jalan terus, jalan terus. Jalan terus. Allahu Akbar, teruknya jalan. Mana yang lain? Duduk depan, duduk depan. Duduk sebaris, sebaris, sebaris. Allah, dah jalan. Teringin lah masuk mall Thailand. Tu? Central Festival tak pernah masuk ke? Tak pernah. Serius lah, tak pernah pun. Tak pernah. Apa, hari kita masuk? Hari kita masuk? Kita pergi Central Mall tu. Dia punya park. Jalan ni kena mok lah Mos lah. Haa, dari hari tu macam gila kan. Haa kan, seronok kan, tengok kan. Eh, seronok lah, tak terisau. Haa Mos, dekat depan ni lah, Central Festival. Tahu kan? Mana tu? Belah kanan, belah kanan. Belah kiri lah sayang. Belah kiri, belah kiri. Belah kiri ni haa. Ya. Besok kita ni. Aku ni bike wash tu. Ha ya, besok bike wash tu. Apa betul aku tadi jalan pun tu. Memang ni pun teruk, untuk aku pun teruk. Memang kena bike wash. Baru boleh pergi dalam saja nak masuk pun. Mana nama Ram? Pagi. Daripada balik Hanyan ni. Saya cuba start Isnin ni. Sampai event apa? Sampai event series yang bulan 7 ke Siam. Ha, sampai tarikh event tu Buket tu. Ha, dia kata tak check-in, tak buka. Dia dah janji kata dia nak turun. Kedua tak tahulah bila. Dalam masa 2 bulan ni saya cuba try turun 1 saiz atau 10 kilo. Ha, jangan duit ni follower semua tengok ni. Ni. Aku tengok tu. Bodoh rekod pun tak mau. Dah delete lah. Delete lah. Muka penisir dia. Mani ni. Kami macam tak larat dah mi. Ha, makan lambat. Mak kari, mak kari.
Eh, malu lah. Amir pun boleh sampai lah. Sampai ke? Ni sini tu, hari tu. Tak dapat dia elak. Ah, tu kari je tu. Sembang, Maulana tu. Syamai pun sampai, kaki sakit je, Mai. Saya hantar buah kat dia, sakit-sakit kaki je, tunjuk. Cipeng kata abang ajak dia hari tu. Oh, jom lah kita pergi, jom lah kita pergi. Betul ya, bang? Betul, kat wife nak pergi lah. Itu yang balik siap mandi. Semua tak tahu dia pula cancer. Salah kat Cipeng. Pada dia kari. Amir naik pangkat. Oh. Amir apa kira yang petani punya event tu? Apa pi ya nanti event tu? Pikau. Event dengan tu macam pergi ya. Ah, dia kata nak pergi. Nak pergi event pikau. Event pikau. Dayam. Dayam. Ada. Padahal lah. Ni tom yam ni. Makan balik. Orang lain nak makan juga. Ada siput. Tak ada. Dah berapa? Ayam sikit. Habis-habis report apa tu? Ni nasi goreng siput. Ada siput. Oh. Ah, menggunakan aku. Aku malas lah kawan ah. Tak. Tak ada joy. Tak. Kamu yang cakap tadi yang ni best ke tak? Saya cakap lah best. Lepas tu apa lagi? Lepas tu boleh cakap tadi ayat dia mempergunakan. Yelah, lepas tu saya cakap lah. Tak pernah lagi saya merasa macam ni. Lepas tu selagi boleh dipergunakan geng motor macam ni, gunakan lah. Salah ayat tu. Mempergunakan lah tu. Orang tak macam tu. Tapi positif. Kita positif. Zul. Zul. Saya dah... Kambing. Kambing je tak? Dah macam ni lah. Cikit lagi kambing tadi. Haa, cikit lagi. Kambing. Kali ni tomahawk lah. Haa, tomahawk. Eh, tomahawk yang kami orang berkebut. Aku rasa aku yang dipergunakan. Tengok lah saya baik off kat mana. Ayat baik off. Lain macam. Makan lah, Mas. Makan lah, makan lah. Ayam. Ha? Barulah terbang model. Nah, bos. Hujan. Minyak. Minyak. Dia takut orang game dia takut. Dia takut. Baik. Zah. Tu. Gilak ke kulit. Yeah.